Bersama saya Aida Naya dalam rentasan berita edisi 1053 antara paparan utama. Kenapa Ketua takut TSC? PAS semakin kecelana. Dos ketiga, benteng, bala ataupun niaga. Dos ketiga, benteng, bala ataupun niaga. Pemuda amanah sekolahkan PM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki didakwa telah mencemarkan martabat institusi Parlimen sebagai badan semak dan imbang apabila menolak untuk hadir ke mesyuarat jawatan kuasa pilihan khas Parlimen bagi agensi-agensi PSC di bawah Jabatan Perdana Menteri untuk siasatan jumlah saham dimilikinya yang melampau. Justru Parti Amanah Negara amanah menuntut ditubuhkan satu suruhanjaya siasatan diraja RCI bagi menyiasat isu tersebut. Timbalan Presiden Amanah Datuk Sri Salahuddin Ayub menegaskan perubahan RCI penting kerana kebebasannya lebih terjamin berbanding siasatan biasa. Katanya satu memorandum telah diserahkan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob tentang isu pemilikan saham yang sangat mencurigakan terhadap Ketua Pesuruhjaya SPRM yang telah menjadi berita nasional dan antarabangsa. Kami mengambil tanggungjawab ini supaya satu tindakan tegas diambil dan rakyat tidak boleh terima apa pun alasan tegasnya dalam satu kenyataan. Beliau mengimbas mengenai pengalamannya sendiri sebagai menteri dalam pentadbiran Pakatan Harapan yang membincangkan perkara berkaitan penjawat awam secara serius dan mengambil tindakan. Isu pula yang melibatkan Ketua Pesuruhjaya SPRM yang dianggap sebagai pagar yang paling kukuh dalam usaha kerajaan untuk memantau rasuah didapati dan disyaki memiliki bilangan saham yang sangat mencurigakan. Jadi ini tidak boleh kita terima dan saya harap suatu jatuh kuasa khas ataupun suatu surat raya diraja mesti ditubuhkan dengan segera dan dengan mengambil dan melantik pegawai ataupun bekas pegawai kerajaan yang ada integriti dan wibawa untuk menyiasat kes ini. Katanya dalam sidang media kemarin, menurut beliau PSC yang cuba menyiasat Azam Baki pada masa ini tidak mempunyai kuasa yang secukupnya untuk menyiasat isu sebenar tersebut. Isu ini sangat besar dan isu ini menambahkan lagi nama buruk Malaysia di peringkat antarabangsa. Sebuah syarikat multi nasional seperti Hyundai telah pun berpindah ke Jakarta. Dan itu satu perkara yang sangat memalukan negara. Apatah lagi negara ini diburukkan dengan isu seperti ini. Ingat dulu 1MDB, SRC juga seperti ini. Tapi kita mengambil tindakan tegas waktu kita dalam kerajaan mendakwa mereka ini semua ke mahkamah. Dan ini semua memerlukan komitmen PM yang lebih serius untuk memastikan Malaysia diselamatkan pada masa yang akan datang. Turut hadir semasa penyerahan memorandum tersebut ialah Naib Presiden Amanah, Datuk Mahfuz Omar serta Ketua Biro Mobilisasi Amanah Nasional, Sani Hamzan. Terdahulu Ahli Parlimen Pakatan Harapan Iskandar Putri Lim Kit Siam berkata, Azam Baki boleh dipenjarakan kerana menghina Parlimen sekiranya beliau ingkar sepina Parlimen untuk hadir memberikan keterangan kepada PSC pada 19 Januari ini untuk membersihkan pertuduhan konflik kepentingan yang dihadapinya. Azam tersilap apabila beliau menyatakan yang beliau hanya bertanggungjawab kepada Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah LPPR, SPRM sedangkan beliau juga bertanggungjawab untuk kekal telus dan jujur kepada Parlimen dan rakyat Malaysia kata Kit Siang. Menurut Kit Siang Akta Majlis Parlimen Kurungan Keistimewaan dan Kuasa Kurungan 1952 dengan jelas memperuntukkan yang Parlimen boleh menghukum Azam atas kesalahan menghina Parlimen sekiranya beliau ingkar dengan arahan hadir di hadapan JPK Agency di bawah Jabatan Perdana Menteri Media melaporkan Ismail Sabri berkata SPRM telah memulakan siasatan ke atas Azam Tetapi masih terdapat persoalan besar mengenai siapa di dalam SPRM yang akan mengetuai siasatan ini Mengapakah SPRM berahsia mengenai maklumat ini? soal ahli politik veteran itu. Walau bagaimanapun, Parlimen kini dilihat gagal mempertahankan prinsip semak imbangnya apabila PSC terpaksa ditangguhkan kerana bantahan bertulis daripada Azam Baki. Kini empat ahli PSC bagi agensi-agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri JPM membantah keputusan pengurusinya Ahli Parlimen PAS Kuala Krai Abdul Latif Abdul Rahman untuk menunda mesyuarat PSC yang dijadualkan pada esok hari. Mereka juga tidak bersetuju dengan alasan yang diberikan Azam Baki yang mengemukakan bantahan agar beliau hadir dalam mesyuarat tersebut. Tegas mereka, Azam seharusnya menghadiri mesyuarat PSC bagi mengemukakan isu-isu yang dibangkitkannya bukannya meremehkan surat panggilan pihak Parlimen lapor Malaysia kini. Ahli-ahli PSC tersebut adalah Ahli Parlimen Sepanggar, Dato Muhammad Aziz Jaman, Ahli Parlimen Kota Kinabalu, Chan Fun Hin, Ahli Parlimen Kota Melaka, Hun Puai Tiong dan Ahli Parlimen Selayang, William Leong Ji. Sebelum ini, beberapa media melaporkan Azam Baki sebagai beliau menyerahkan dirinya untuk disiasat dan mohon semua pihak bersabar kerana kebenaran akan muncul juga akhirnya. Beliau juga menegaskan tiada keperluan untuknya meletakkan jawatan dan hanya yang di-Pertuan Agong boleh memecatnya. Bagi pemimpin PAS termasuk Abdul Latif yang kononnya memperjuangkan Islam, adakah anda lupa bahawa Islam meletakkan amanah paling utama seperti firman Allah Subhanahu dalam surah Al Anfal ayat 27 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, janganlah kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasulnya dan janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah ke atas kamu, sedangkan kamu mengetahui salahnya perbuatan tersebut. Takutlah kepada balasan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap perbuatan mengingkari perintahnya, bukan takut kepada PSC. PAS mengambil kira soal disiplin secara terpilih dengan mengenepikan isu yang lebih serius seperti rasuah, kata Pengurusi Amanah Terengganu Datuk Raja Kamarul Bahrin Shah. Beliau berkata demikian dengan merujuk kepada kenyataan setiausaha agung PAS Datuk Sri Takiuddin Hassan bahawa tindakan pemecatan Datuk Khairuddin Aman Razali adalah semata-mata sebab disiplin. Raja Kamarul yang juga bekas ahli PAS mendakwa kenyataan Takiuddin itu tidak tepat kerana isu sebenarnya berpunca dari perpecahan politik dalaman. Isu disiplin disiplin disebut oleh setiausaha agung PAS sebenarnya adalah kerana pihak lain memilih untuk memiliki pandangan berbeza. Sedangkan wala adalah satu-satunya cara yang dibenarkan dalam PAS hari ini, tegas beliau. Kata Raja Kamarul, bukan hanya pemimpin tinggi seperti Khairuddin menjadi mangsa. Malah ahli-ahli di bawah juga terpaksa menelan apa sahaja budaya tidak sihat PAS hari ini. Mereka tidak berani bersuara. Ramai ahli dan penyokong PAS hari ini amat kecewa dengan perubahan besar sikap serta budaya tuan besar pimpinan atasan PAS hari ini tetapi mereka terpaksa menelan pahitnya dengan tangisan di belakang tabir ujar Raja Kamarul. Beliau merujuk kepada kes Khairuddin yang pernah melanggar prosedur operasi standard SOP ketika menjadi menteri sebelum ini apabila tidak kuarantin setelah pulang dari Istanbul. Tetapi PAS tidak komen sepatah pun dan ada pihak yang cuba membela insiden tersebut walaupun ini insiden menjadi tumpuan negara dan juga media antarabangsa. Imej PAS juga tercalar kerana tindakan itu. Jika benar PAS meletak disiplin di depan ketika itu lagi Khairuddin dipecat Bidas Raja Kamarul. PAS juga menyokong Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki yang dilanda krisis integriti. Kalau disiplin juga menjadi pertimbangan utama PAS kenapa isu rasuah berleluasa dan masalah besar SPRM tidak pernah disentuh PAS. Adakah kepentingan tertentu perlu dijaga? Bukankah sebagai sebuah parti pemerintah kerasa? dan hari ini pas juga perlu ambil berat isu disiplin membendung rasuah juga. Soalnya, menurut Raja Kamarul terdapat banyak poster digantung untuk jauhi zina, tetapi tidak pernah kelihatan poster jauhi rasuah yang juga masalah amat besar. Beliau berpendapat Khairuddin telah digugurkan daripada ahli jawatan kuasa PAS Pusat kerana berbeza pandangan dengan pimpinan utama PAS. Ini jelas menunjukkan budaya walak yang tebal wujud dan dikuatkuasakan dalam PAS. Pandangan dan pendapat berbeza tidak digalakkan malahan dikawal dengan ketat ujarnya. Raja Kamaru mengimbas kembali kumpulan bekas pimpinan PAS yang kini bersama amanah di label puak liberal pro LGBT dan Anwar Rinas dan disingkirkan pada muktamar 2015 secara cai kerana menyuarakan pendapat yang berbeza. Beliau menegaskan sikap ini bertentangan dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perbezaan pendapat bukan suatu yang diraikan dalam PAS, malah dibendung dan dihukum. Kerana itu istilah walak sangat sinonim dengan PAS dan tidak dalam parti-parti lain dakwa beliau. Beliau melihat hari ini wujud beberapa kumpulan dalam PAS yang berbeza pendapat dan parti itu mengharap tapi bibit perpecahan dalaman yang sukar dibaiki kerana dengan adanya konsep walak, perbezaan pendapat dan kompromi tidak diamalkan dengan sihat. Kata Raja Kamarul, beliau sendiri pernah disoal apabila menulis rencana tentang jasa dan ketokohan almarhum Tuan Guru Datuk Ni Aziz seminggu selepas Tok Guru meninggal. Pendekatan almarhum Tuan Guru Ni Aziz tidak lagi menjadi cara atau budaya PAS dan hanya cara pimpinan sekarang sahaja boleh dipakai. Perpecahan dalaman PAS memang berlaku dengan cara tersembunyi hari ini. Tegasnya, Melihat gelagat pemimpin PAS yang membawa ke arah situasi kucalana itu membuka satu sisi baru parti tersebut. PAS bukan memecahkan doktrin politik suku, agama suku. Seperti yang didakwa ahli jawatan kuasa PAS Pusat Muhammad Khalil Abdul Hadi. PAS sebenarnya tanpa segan silu sedang mengambil alih doktrin tersebut daripada UMNO. Nampaknya menjadi sungguh slogan mereka PAS ganti UMNO. Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM mendakwa menerima 300 aduan awam termasuk kematian dipercayai berkait selepas menerima suntikan vaksin dan dos penggalak. Data itu diperolehi oleh PPIM menerusi platform yang disediakan sebagai pusat penyelarasan semua laporan awam berikutan nasib mereka yang mendapat kesan sampingan selepas suntikan tidak terbela. Ketua aktivis PPIM Datuk Nazim Johan berkata, kebimbangan dan kegusaran pelbagai lapisan rakyat ini wujud setelah mereka menyaksikan sendiri sahabat, saudara, anak yang meninggal dunia selepas menerima suntikan walaupun kes itu tidak didedahkan media amat menakutkan kita. Amalan ketika ini seolah komunis state dipaksa menerima suntikan jika tidak membataskan pergerakan kerana semua tempat tuntut sijil vaksinasi. Tidak lama lagi tuntut dos penggalak ketiga dan keempat. Kita ambil tindakan mahkamah ke atas Kementerian Kesihatan Malaysia sebab kami tanya mereka tak jawab contohnya apa kandungan vaksin sebab ada kajian antarabangsa yang mendakwa ada ledakan penyakit selepas 5 ke 6 bulan suntikan seramai 200 doktor menyatakan kepada kami tidak senang dengan perkembangan ini tambah lagi isu kematian banduan di penjara Kajang itu baru satu penjara penjara lain tak didedahkan kekesannya katanya pada sidang media seperti dipetik wacana.my 14 Januari lalu Mungkin ada yang tak kisah apabila yang mati itu banduan. Namun kemarin Mufti Perlis Datuk Dr Muhammad Ashri Zainul Abidin pula menggesa KKM memandang serius dan mengkaji kesan sampingan dos penggalak kepada mereka yang mungkin tidak sesuai. Beliau berkata demikian setelah bapanya mengalami gejala muntah serta menjadi sangat lemah selepas menerima dos ketiga vaksin COVID-19 dan kini sudah lebih seminggu di hospital. Menurut Muhammad Ashri bapanya terkena sekali lagi strok di bahagian yang sensitif di kepala dan puncanya masih belum jelas. Punca masih tidak jelas. Apakah ada kaitan dengan dos penggala atau tidak? Saya tidak pasti. Hanya pakar yang dapat menjelaskan. Tulisnya dalam Instagram pada Isnin. Menurut Muhammad Asri, anak seorang sahabat meninggal dunia dipercayai jatuh sakit mengejut selepas mengambil dos ketiga. Anak sebelum itu sihat. Saya tidak pasti sebab kematian yang sebenar. Keluarga beliau, orang kampung tidak menuntut siasatan terperinci. Mereka hanya kata lepas vaksin nombor tiga, tak pasal-pasal dia sakit. Lepas tu dia meninggal. Mungkin juga ada punca lain. Sebelum itu ada juga orang yang rapat dengan saya yang menceritakan seorang bakal ahli jemaah umrah, beliau yang ambil dos penggalak sebagai syarat umrah, tiba-tiba jatuh sakit dan meninggal. Juga tidak pasti apakah punca sebenar, kebetulan atau ada kaitan. Kena kajian pakar, ujarnya. Mengapa kejadian ini berlaku? Perlukah dos penggalak itu? Pada 18 September 2021, Arab News melaporkan kenyataan pakar perubatan Arab Saudi bahawa tiada keperluan untuk pengambilan dos ketiga atau dos penggalak vaksin COVID-19. Jika dua dos vaksin berupaya mencegah penyakit teruk atau kemasukan ke hospital atau kematian, tidak munasabah untuk masyarakat menerima dos ketiga, jelas Timbalan Menteri Kesihatan Dr Abdullah Asiri. Asiri yang juga perunding penyakit berjangkit menambah, "Pada peringkat perlindungan vaksinasi yang sangat baik, ini kita perlu mempertimbangkan semula rasional dan kaedah ujian makmal untuk Covid-19 dan menilai wabak hanya daripada perspektif beban penyakit kepada masyarakat. Komen tersebut dibuat selepas berita tentang cadangan suntikan penggalak vaksin COVID-19 Pfizer dan BioNTech untuk orang awam dan dos ketiga untuk orang berumur 65 tahun ke atas dan kumpulan rentan. Sementara itu, pakar penyakit berjangkit Amir Al-Hakawi berpendapat mempercepatkan dos ketiga iaitu penggalak untuk semua orang tidak disokong oleh kajian yang dipetiknya. Beliau merujuk kepada kajian bertajuk Safety and Efficacy of the BNT162b2 mRNA COVID-19 Vaccine through 6 months diterbitkan pada 15 September yang dijalankan ke atas lebih 45,000 peserta di 152 kawasan di 6 negara. Bagaimanapun, kata Al-Hakawi, vaksin itu masih memberikan perlindungan terhadap penyakit teruk walaupun enam bulan selepas dos kedua. Ramai orang jatuh miskin kerana COVID-19 tetapi ramai pula menjadi kaya kerana mengumpul kekayaan melalui bidang farmaseutikal, peralatan dan perkhidmatan yang berkaitan dengan memerangi virus tersebut. Semua ini telah mengakibatkan ketidaksamaan yang teruk dengan 1% terkaya di Asia memiliki lebih banyak kekayaan daripada gabungan 90% termiskin pada November 2021, kata Ketua Advokasi dan Kempen Serantau Oxfam Asia, Mustafa Talpul, lapor Malaysia kini. Celakalah bagi mana-mana individu di Malaysia yang menjana pendapatan melampau di atas penderitaan rakyat akibat COVID-19. Kewujudan PAS bagi menambah sedap jenama Melayu Islam nampaknya tidak membawa apa-apa erti dalam perjuangan melawan rasuah, kata Ketua Pemuda Amanah Nasional Hasbi Muda. Beliau merujuk kepada Indeks Persepsi Rasuah atau Corruption Perceptions Index, CPI dijangka akan diumumkan pada 25 Januari 2022 sebagaimana kebiasaannya ia diumumkan pada penghujung bulan Januari setiap tahun. Pada 28 Januari tahun lepas, Malaysia jatuh dari kedudukan ke-51 ke kedudukan ke 57 daripada 180 negara yang dinilai dalam CPI bagi tahun 2020. Skor Malaysia menurun 2 mata berbanding tahun sebelumnya iaitu dari 53 mata ke 51 daripada 100 mata keseluruhan. Tegasnya dalam satu kenyataan di Facebook, untuk rekod kata Hasbi, Malaysia di bawah kerajaan Pakatan Harapan memperlihatkan rekod terbaik di mana negara ini melonjak dari kedudukan ke 61 kepada kedudukan ke 51 daripada 100 80 negara dalam CPI pada tahun 2019. Skor Malaysia meningkat 6 mata berbanding tahun sebelumnya iaitu 2018 dari 47 mata ke 53 mata. Menurut beliau, pelbagai faktor menyumbang kepada penurunan kedudukan Malaysia bagi tahun 2020. Ini termasuk pendedahan beberapa kes berprofil tinggi, akses terhad kepada maklumat mengenai perkara kepentingan awam, skandal daging tidak halal, amalan scheme of things Kerajaan Tan Sri Mahyadin Mat Yassin, kes penyalahgunaan kuasa dan rasuah oleh penjawat awam yang berterusan serta lain-lain lagi. Sepanjang tahun 2021 pula, pelbagai isu integriti terus wujud secara berleluasa, katanya. Beliau menegaskan episod wakil rakyat melompat parti yang dibeli atau diugut dengan kes-kes rasuah amat mencolok mata. Ini termasuk kes ahli parlimen Kuala Langat Datuk Dr Xavier Jaya Kumar yang tiba-tiba melompat keluar keadilan selepas beberapa hari Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menangkap kenalan keluarganya, MA Tigaran yang dikaitkan dengan skandal projek di Perak. Hasbi juga membangkitkan mengenai beberapa wakil rakyat lain termasuk Ahli Dewan Undangan Negeri Warisan di Sabah yang berhadapan dengan belian dan ugutan seperti yang pernah disebut oleh Datuk Sri Syafiq Afdal sendiri sebelum pilihan raya negeri Sabah pada 26 September 2020. Amat ironi apabila Malaysia bawah Kerajaan Perikatan Nasional yang mendakwa diri mereka Kerajaan Melayu Islam indeks persepsi rasuahnya menjunam. Walhal Islam adalah agama yang cukup keras keras melawan rasuah dan penyelewengan kuasa. Lebih memburukkan keadaan, timbul isu kehilangan wang bahan siasatan SPRM sebanyak RM25 juta ringgit ketika membuat siasatan terhadap bekas Ketua Pengarah Pertubuhan Perisikan Luar Negara, Dato' Hasana Abdul Hamid. Kemudiannya, seorang pegawai kanan SPRM ditahan kerana disyaki terlibat dengan kehilangan wang itu. Rakyat tertanya-tanya sejauh mana para pegawai dalam sebuah badan yang bertanggungjawab Membanteras rasuah benar-benar berintegriti bidasnya. Hasbi percaya pelbagai kes berprofil tinggi termasuk isu pemilikan saham Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki akan menyebabkan CPI bagi tahun 2021 terus jatuh menjunam berbanding tahun 2020. Letakan jawatan ahli ekonomi Profesor Dr. Edmund Terence Gomez sebagai ahli panel perundingan SPRM pada 27 Disember 2021 adalah bon besar untuk persepsi rasuah di negara kita. Lebih aneh, kerajaan keluarga Malaysia dilihat tidak ambil berat isu tersebut seolah-olah negara tidak wujud Perdana Menteri kenyataan sambil lewa perdana menteri amat menyedihkan katanya tidak perlu rehatkan azam baki kerana suatu lim guan eng dikaitkan dengan tuduhan rasuah dulu tiada siapa yang minta lim direhatkan bercelaru sekali logik yang digunakan sindir Hasbi. Beliau turut mempertikaikan kenyataan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang berkata saham yang dibeli oleh Azam Baki pada 2016 berharga RM330,000 bagi sejuta saham atau kira-kira 30 sen hingga 33 sen sesaham adalah mampu milik. Tidakkah Menteri itu sedar bahawa pekeliling perkhidmatan bilangan 3 tahun 2002 yang melarang pegawai awam daripada membeli saham dengan nilai melebihi 100,000 ringgit pada nilai semasa. Isunya bukan soal kemampuan, isunya adalah pelanggaran peraturan yang telah ditetapkan dan tujuan peraturan tersebut diwujudkan pula sangat berkait dengan isu integriti, ujar Hasbi yang giat dalam penerbitan buku-buku bertemakan politik. Beliau mengingatkan menteri tersebut supaya sedar bahawa rasuah bukan hanya dalam bentuk sogokan wang atau material semata-mata, tetapi juga memberikan maklumat mengenai saham yang bakal melonjak juga adalah satu bentuk sogokan. Misalnya pemilik sesebuah perniagaan boleh memberi maklumat itu kepada seseorang penjawat awam dan sebagai imbalan pegawai awam tersebut perlu membantu mereka dalam sesuatu perkara. Kata Hasbi lagi alasan yang digunakan oleh Azam Baki di sidang media pada 5 Januari 2022 bahawa akaunnya digunakan oleh adik beliau Nasir Baki melucukan dan sukar diterima. Kerana hujah mempertahankan diri itu sendiri adalah bertentangan dengan Akta Perindustrian Sekuriti, Kurungan Depositori Pusat 1991, Kurungan SICDA di bawah Seksyen 25, Kurungan 4 yang menyatakan akaun sekuriti mestilah atas nama pemilik yang menerima manfaat. Malangnya menurut Hasbi, penjelasan Azam Baki bukan hanya gagal menjawab dengan baik persoalan yang timbul sebaliknya menimbulkan pelbagai persoalan-persoalan baharu yang semakin meragukan. Saya sangat bimbang melihat cara kerajaan khususnya Perdana Menteri menguruskan perkara ini. Integriti bukan hanya perlu ditegakkan tetapi integriti juga mesti dilihat benar-benar ditegakkan. Tegas anak muda dari negeri Terengganu itu. Kegagalan kerajaan dalam menguruskan isu Azam Baki akan menjatuhkan imej negara dan menjejaskan persepsi pelabur antarabangsa bahawa kita tidak serius dalam menangani rasuah. Ramai hang nadim modern di negara ini yang mahu melihat negara ditadbir dengan penuh khidmah. Demi negara yang tercinta, belajarlah daripada kesilapan pemimpin terdahulu yang menyebabkan kita hilang di peta dunia. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Aida Nayan, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Mula bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.